Hello, nama saya Samuel Kungam Samajini. Jadi kita nama saya Ep Chingo Tu Chen. Bro, Ep ni lah karya seorang VN segitu. Takkan tu kita cerita di masa je kita tu. Oh yeah, tapi terang tu, tapi tu dari kalau semua tapi dari mana pen like ni lawan nasi VN Ep ni. VN Ep tu dari kalau semua susu kita YouTube ni tu ni ada susu orang kita jangan YouTube short video ni ada susu Instagram video ni ada karya tu ni. Terang tu karya tu semua wajib tu. Tapi ni bro, kamu sih VN Ep tu karya ni bro. VN Ep tu dua tu tunggu terang tu wajib ni bro. Kalau tu cerita tu cuma macam kata VN app yang aku jenda. Tapi VN app di khasnya mana? Kita jual. Tapi ini tu display ni, bro. Display ni mana? Kita tu serah serah sembah serah tu umar. Kita kata diri dia first gitu tu. Di khasnya tu plus gitu tu. Bro plus ni name je. Dan sebab kita tu sembah tu umar. Kita tu new project lagi tu ada. Oh di name bro. Dan dua sebab je kita tu di nala tu kita tu video kan disuain bah. Oh di cie video tu tamak kiap shua. Tapi pesan mana? Kita tu pesan cie tu video tu jenda. Ah, di video tu tak ni, tak pernah macam di video tu tak sekian tu soalnya tengok lah. Tapi coba tu ni, tak di la tesis macam sum gang selesai lah. Di kerja template lah, di cik cik filter lah, cik cik di jual speak lah, cik cik selesai. Di, tak di di sum sian lah. Di sasa sasa macam la, ni tu cuma di la ni split trim FX lah, mungkin dua di mah. Di sama rere di sini tak tu sian lah. Tapi tu, naus beri sikit lah. Naus beri sikit tu. Tak boleh temporal lah tu, la temporal lah tu semua dia kahre lah tu semua. Kira tu dah Instagram dah ni le video ini tu cahaya tu kahre tu shoot shoot shoot. Video ni mana di pers tu pers tu aja, oh dia ni lah. Tapi kira tu yang di lah ni main lah tu, main question main tu dua ni kira tu create temporal. Di kira tu tu ramu suara, main question kira tu ramu suara. Download cikgu tu semua tu, iurah tu di tu cikgu ni. Tapi future lah dia kahre lah semua. Yang kira company kurang ni suara cahaya di dia. Tapi sebenarnya kira tu betul jitu mula. Deh, ini dah sudah. Use template ini dah dah deh. Oh ini dah deh. Kira orang tu part tambah kira. Use template tu cuma dia dah kira orang tu part tambah kira. Tapi macam mana? Kira orang tu part doh yang benar. Tapi part doh yang part tak khusus tambah kira dah. Ini dah macam ni lah. Part khusus tambah kira. Pas khusus tambah kira sebaca ni kira orang tu ini kong kong kerja ini clear deh. Oh, di dulu sebab manggu suara rasa. Di yang macam ni, di dalam template ni dia ni, di dalam company kurungi, company kurungi ni, kalau di dalam khasi je sone syarat. Tapi pada filter ni dia kerja macam di dalam kerang kita sunsi jual dengar, di pesanan sunsi jual dengar tu ada, tunggu dah sunsi. Sunsi jual tangan lah sokota yeri. Di mana kira sunsi, kira kira susu rangu sunsi kari kau, odi jual tangan yeri. Di mana yang di mangsu na kira di mana yang kira tu susu rangu gini, yang sunsi susu gini, yang yeri. Pesan diri lah tu. It's just exposure lah tu, dia contrast lah tu, susu gini yang kalau tu diri. Brightness lah, cumbu, nagung diri tangan, di lah sokota mangujir lah. Tadi saya sudah cerita kira tu semua, tapi kira tu dia yang sama yang kira tu pergi jual cerita lah. Tapi kau mana sama yang kau pergi hidup yeri. Pesan dah. Sedih juga, pesanan. Dini pun sangat. Deh, kalau sedih juga dah. Wah, dia slow mula suara. Jadi susu itu dia. Pergi pun ni, pergi sedih je, pergi sedih ni dia je dah. Oh, oh, dia je suara. Dia sungguh kerja kerana jangan ni. Tadi ispil yang macam ni jero, sama cipuin baca. Anda dah ni ambil kerja kerana tu, tering di template filter je speed disum kerana tu share baca. Sangat ni ni split trim effect lah tu disum di macam ni. Di sama di dah ni ambil di wala mampu jero. Di sama di jen sum sum kan jenis kerana tu share lah. Oh, di ni, anda kerja kerana tu video tu kau cuma ni ni intah pun tu jenang sum lah. Anda dah ambil di mana kerja malu yang capture ceru cik sum lah. Di mana kerja kerana tu tak ni cie kerja pun kerana tu cik tu kerja pun saya pun di kena kerana tu mampu jero cila sumber. Di mana kerja malu orang orang kita. Video tu cop cop di dia suara le, kau di dia ni, odi lah ni suara ye, kalau ada, betul ni cian lah. Anjuran ni ambil kita kerana jangan ada kapir orang cewek ni, dia susu suara la yang kita orang jadi doanya. Kapir misalnya bukan yang suara kamu doa, odi dia ni dah. Anak macam ni sama lah, ni sama cakap je, kongkam sang, test le. Anjuran susu susu orang tu zup lah, cakap je, show show ni tu, allah tu dicie.